Kementerian Pendidikan masih dalam peringkat kajian berkenaan penggunaan gadget dalam kalangan pelajar di sekolah. Menterinya Dr. Masli Malik berkata, kajian lengkap perlu dilakukan sebelum peraturan penggunaan gadget tersebut dilaksanakan. Tambah beliau, kajian itu masih di peringkat perbincangan dan beberapa perkara perlu dipertimbangkan supaya ia dijadikan media pembelajaran yang efektif kepada guru dan pelajar. Itu masih dalam kajian kerana kita akan lihat kepada isu-isu keselamatan yang pertamanya dan isu prasarana yang cukup sebab kita tak mahu mereka ada gadget tetapi softwarenya tidak lengkap. Jadi apa-apa kita nak buat, dia perlu bersikap holistik dan perlu berdasarkan kepada apa ni kelinciran perjalanan itu secara apa tu komprehensif. Budaya pendidikan. Beliau bercakap kepada pemerintah selepas menyempurnakan pra-pelancaran sambutan Jubli Emas Politeknik Malaysia di Politeknik Unku Umar Ipoh Perak dan berkata beliau bersikap terbuka kepada mana-mana pihak yang ingin membantu dalam soal pendidikan negara khususnya.